kepada pengguna Aprilia, Dosoduro, Shiver ataupun RSV4. Pernah tak kena bila RPM naik, dia kadang-kadang letak kat kosong, kadang-kadang satu, kadang-kadang dua. Dia kadang-kadang seperti jarum tu longgar. Okey, puncanya disebabkan jarum ni dah retak. Kalau kita boleh tengok, kita nampak dekat dia punya ujung tu retak, dia tak boleh grip dia punya stepper motor. Jadi bila kita rem, kadang-kadang dia lari. Apa yang kena buat pertama, buka dia punya top cover tu, tukar jarum baru ataupun gam balik. Gam balik ni ada satu risiko dia lah. Sebabnya nak buka meter seperti ni sangat susah. Dia ada glue dia. Perlukan cara yang biasa buat, insyaAllah okey. Kalau tak biasa akan pecahkan dia punya casing lah. Casing ni memang tak ada jual.